Hai semua, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Coach Farah. Okey, hari ni saya nak share sambungan topik yang penting dalam kita punya proses nak turun berat badan ni, iaitu kita punya topik tentang senaman. Okey, sebelum tu saya nak ucapkan tahniah dan terima kasih buat semua sekali lagi kerana anda istiqamah dalam menjalani fasa nak turun berat badan dengan cara sihat, dan teruskan untuk istiqamah ni sehingga kita punya akhir rancangan, insya-Allah sehingga 29 hari bulan 4 ni kita punya timbangan akhir, dan insya-Allah kita nak buat sampai bila-bila. So topik hari ni saya nak kupas topik terakhir untuk hari ni, iaitu berkenaan dengan senaman. Okey, ramai orang ingat nak turun berat badan ni kita kena fokus exercise, betul tak? Okey, exercise. Jawapannya sebenarnya bukan kata exercise ni tak perlu, tapi exercise menyumbang 20% dalam proses kita nak turun berat badan. Okey, kalau kita exam, kita nak 100%, betul? So 80% kita dapat daripada pemakanan kita. 20%, another 20% kita dapat daripada exercise. Okey. Kalau sebenarnya kita ni memang amalkan exercise ni, kita perlu tekankan nutrition. Okey, sebab apa? Quality senaman very important. Bila kita jaga sebelum bersenam tu kita ambil pre-workout meal, tengah-tengah bersenam kita ada hydration, dan after workout kita bagi post-workout meal. Okey, so exercise memang sangat membantu dalam proses turun berat badan, dan kita nak tambahkan dengan jaga quality exercise. It's very important. So apakah kaedah exercise yang sebenar? Okey, kita kena tahu. Okey, exercise ni ada beberapa jenis sebenarnya. Okay, ada beberapa jenis yang kita boleh fokus dan kita boleh apply bersama. Okey, tapi nak kata wajib ke exercise ni? Okey, sebenarnya dia tak wajib bagi orang yang memang kerjanya banyak bergerak. Okey, tapi bagi yang memang kerjanya banyak duduk, perlu untuk kita bersenam dan menggerakkan badan kita. Is very important. If not, tanpa kita sedar, kita boleh easily put on weight because apa? Memang kita tak bergerak. Okay, especially sekarang walaupun daripada rumah kita bekerja ke, kan? So kita sangat digalakkan untuk banyak bergerak. Maksudnya, ya. Okey, turun naik tangga ke, kan? Ataupun bila buat kerja, menyapu ke, mop ke apa ke, tutup kipas, kan? Kita bagi ada berpeluh, kan? Okey, so ni sangat baguslah. Ini kalau bukan exercise, maksud dia benda yang lain yang kita buat. Okey, senaman ni actually bila kita boleh kita dapat, even kita ada 200% mindset kita yang betul, kita nak change mindset, insya-Allah kita can change our body. Kita fokus betul-betul kat pemakanan kita, bukan hanya kepada exercise. Okey, so exercise ni saja tak boleh, kita tak boleh turun berat badan dengan hanya fokus exercise. Sebab apa? Bila kita exercise, dia membantu, let's say kita buat Tabata, membantu pembakaran lebih kurang 200 ke 300 kalori. 200 ke 300 kalori ni lebih kurang dalam 2 biji kari puff macam tu, kan? Okay, so actually sebenarnya tak berapa sesuai lah untuk kita fikir senaman is very very important dalam proses turun berat badan. Bukan is the only thing, tak. Tapi dia adalah tambahan untuk kita tambah baik result kita. Okay, so sebab dalam badan kita ni ada what we call as muscle memory. Bila kita bersenam, selalu kita buat pergerakan fizikal, kan? So kita akan simpan memory dalam badan kita. So bila disimpan memory ni, kita buat pula pergerakan yang tetap, dan selalunya kebanyakannya sama, betul tak? So akan simpan memory sebagai pembakaran kalori tetap dalam badan kita. So bila muscle kita naik, basal metabolic rate kita naik, metabolisme kita naik, bila muscle memory kita develop, dia akan berlaku shape up dalam badan kita. So kita nak berlaku fasa shape up. Okay, dan dia akan create dan bila create shape ni, sebenarnya macam mana nak shape up, perlu dengan nutrition yang cukup, protein yang cukup. So exercise yang kita lakukan akan tentukan what kind of body that we gonna get. Okay, ada dua jenis senaman yang kita boleh tekankan, iaitu senaman cardio. Cardio ni more to fast ataupun laju, dan kita ada lagi satu adalah weight exercise. Okay, cardio exercise dan weight exercise. Okay, cardio exercise ni bantu kita lebih cepat untuk kita shape up. Okay, dan dia increase pembakaran kalori dalam waktu kita buat exercise tu. Contohnya jogging, berenang, berjalan, kan? Dia sangat bagus untuk jantung kita. Okay, so orang yang rajin buat cardio exercise ni, dia akan maintain nampak muda. Okay, so tapi tak boleh hanya buat cardio exercise. Okay,
Sebab apa? Kardio ni dia tak bakar kalori seharian, tapi dia hanya bakar kalori pada waktu tu je. Okay. Tapi the best part, okay, kalau kita start dengan weight exercise ni, okay, weight exercise ni mesti kena ada advice. Someone yang advise kita on that. Sebab tak boleh simply pergi gym, pergi angkat yang berat. Tak boleh, sebab dia akan buat kecederaan, ya. Okay. Sebab kita tak tahu badan kita at that particular time ambil berapa dulu, kan. Kita ada macam beginner dulu apa semua, kan. Okay. Tapi jika buat body weight ni very important, kita kena ada coach yang guide kita. Okay. So dekat situ kita akan develop muscle dekat part-part yang tertentu lah. Dan muscle grow ni bukan senang. Okay, jangan ingat macam sekali pergi gym dah terus boleh grow kita punya muscle, kan. Okay. So kita buat cardio exercise untuk kita burn, ada burning effect yang lebih bagus dan sangat-sangat membantu untuk kesihatan jantung kita. Dan weight exercise bantu dalam nak build muscle dalam badan kita. Okay. So ada 3 keadaan yang kita perlu untuk jaga. Firstly, pre-workout meal. Okay, perlu untuk kita makan sebelum bersenam. Okay, perlu sangat, tak boleh bersenam tu dengan perut lapar. Okay, sebab nanti dia akan guna existing energy pada muscle kita. Kalau ambil pisang ke, kan. Tapi kita sangat mudah lah. Kita paling beruntung sebab kita ada Herbalife Formula 1 Shake. Okay, minum Guaranati Mix as energy kita sebelum kita workout. Okay, and then ataupun waktu during workout. Okay. Masalah kedua juga, ada yang memang dia tak tekankan hydration semasa bersenam. Tak tekankan hydration, tak ambil apa-apa during workout. Okay, so kat sini tak bagus sebab kita akan hilang tenaga. So kita banyak peluh yang keluar. Okay, dan kita perlu untuk replace back. Okay, so supaya actually kita punya kehilangan garam dalam badan tu kita supply balik. Okay. So, kalau sebenarnya waktu exercise ni, kalau kita banyak orang macam ambil 100 plus ke apa, kan. Okay, mungkin dulu saya pun macam tu juga, suka ambil air-air macam isotonic, kan. Sebenarnya air-air tu tinggi gula. Dia zat tinggi gula. Ya. Yeah? So, kita tak nak waktu kita bersenam tu, kita tak nak penat sangat, kan. Macam tak larat, kan. Sebab apa? Lactic acid yang keluar buat kita nak stop exercise tu. Okay, so itu yang buat macam dah lah, macam tu, kan, dah malas nak buat dah, kan. So actually you need something to make you wanna do more. Dan kita ada air CR7 Drive yang sangat membantu untuk supply good sodium dan banyak lagi nutrien yang kita perlukan semasa workout. Okay. So alhamdulillah kita sangat beruntung sebab kita boleh ambil kita punya CR7 Drive ni. Okay, sebab dalam dia ada 4 jenis karbo dalam CR7 Drive. Dan kita tambah pula dengan NRGT guarana kita. Dan lebih baik jika kita tambah dengan NW formula. Okay, bertambah strength yang lebih lah masa kita workout. So after workout pula apa kita ambil? Kita akan ambil F1 Shake, kita akan ambil F3, F1 Sport. Kerana apa? Lepas workout kita punya muscle window ni terbuka. Muscle window kita terbuka dan dia bersedia menerima nutrition. Okay, dan badan kita tengah sangat lapar sebenarnya waktu ni. Salah kalau kita pergi makan makanan yang tak sihat dekat luar sana, yang tinggi kalori, tinggi lemak, tinggi minyak, kan, tinggi karbo. Nanti actually dia rugilah kita bersenam yang sekejap tadi. So actually kita perlu bagi nutrition. Bagi nutrition, bukan kita bagi karbohidrat, sumber-sumber yang lain yang makanan tinggi kalori. So cardio plus weight training ni sangat-sangat digalakkan. Kita gabungkan kedua-duanya. Kalau dekat rumah sekarang kita buat macam Tabata workout, tengok video, kan. Sebaiknya macam 1 jam sebelum nak buka puasa ni is the best time. So boleh tambah dengan jika ada dumbbell dekat rumah ke, kan, boleh tambah dengan tu sebagai kita punya weight exercise sekali sambil buat, ya. So tak susah untuk kita buat, boleh buat dekat rumah je. Nanti saya akan share video-video juga and anda boleh simpan video-video daripada beginner, kan. So daripada kita punya certified Herbalife punya sports and fitness director Samantha Clayton, So kita buat dekat rumah je, very simple. Okay, so kita sangat bertuah because pre-workout meal kita boleh ambil F1 Sport ataupun kita punya protein bar, dah sangat easy. Okay, of course sekarang waktu berpuasa tak boleh lah ambil pre-workout meal. Okay, during pun kita tak boleh ambil, tapi insyaAllah after kita workout tu, contoh kalau ada siap masak awal, half an hour sebelum iftar, boleh ambil kita punya kita punya post workout meal tu, kita punya shake. Very easy. So F1 Sport dan F3. Okay,
So insyaAllah bila kita ambil protein bar pun sangat bagus untuk supply balik protein kat dalam badan kita. Okay, so waktu bersenam ni, kalau bulan puasa kita tak katalah wajib. Dan adakah digalakkan bersenam setiap hari? Sebenarnya tak. Kalau kita tanya mana-mana orang yang memang experts in sport science pun bukan tiap-tiap hari bersenam, tapi at least dalam seminggu tu kita ambil 3 ke 4 kali. Kalau pun nak buat hari-hari, at least focus 10 to 15 minutes is good enough. Okay, so itu saja daripada saya untuk topik hari ni. Selamat berbuka puasa saya ucapkan buat anda semua, dan insyaAllah besok kita akan belajar lagi 3 final topik sebelum kita punya timbangan akhir pada 29 hari bulan. All the best. Thank you. Assalamualaikum.